my lovelies. Tengah menjamu selera ke? Okay, lepas makan minum air tau. Minum air suam. Jangan minum kopi ke teh pula air suam eh. Sebab selain daripada bagus untuk kesihatan, air juga dapat membantu untuk melembapkan kita punya pita suara. Dan bila dia dah hydrated, dapatlah dia bergetar dengan full potential, orang kata kan. Jadi kita bolehlah nyanyi dengan lebih baik. Alright. Exit left to exit 11:20. Kita nak bercakap, dia bercakap. Oi, ai. Kali terakhir ai balik Batu Pahat adalah pada bulan 12 tahun lepas. Ha, maknanya dah 9 bulan tak balik. Rindunya mak. Tak ada masalah kalau lelaki nyanyi lagu gegel dengan key gegel, no problem. Dia nak gegel sekalipun, no problem. Asalkan sedap. Kalau seharian, I pakai brand Hermes Enjardin sur le toit. Kalau untuk special occasion, I suka pakai Chanel Mademoiselle. Alahai, dah sampai pula I punya destination. Okay, kejap lagi I sambung lah eh. Mana I punya mask? See you in a short while. Dah babe, dah dua dah. Nak tunggu yang ketiga. Nak superpower, okay? You dah ke? Kalau dia jalan melintang, 6 kaki. Kalau dia jalan menegak, 2 kaki. Ada extra 4 kaki, satu pegang makanan, satu pegang handphone, satu pegang sanitizer, satu lagi pegang mask. Macam jawapan I. Love you too, woman. And I will always love you. Over. I suka makanan yang agak pedas. Tetapi sebenarnya I ada sweet tooth. So I sangat suka yang dessert. Yang manis-manis. Terutamanya kek dan ice cream. Dah sampai next destination. So, kena sambung sekejap lagi lah. Wow, you punya soalan ni memang tak pernah tercapai di akal saya. Tak fikir pula. Rasanya saya punya leather pants memang tak ada lining kot. Anak Seman? Seman mana? Seman belakang rumah Pak Lee tu ke? Lah, dah jadi doktor lah sekarang. Baguslah. Doktor gigi? Eh, doktor juga tu. Penat belajar. Oi. Plan nak release more songs memang ada. Tapi oleh kerana hari tu tak sempat nak promote kau-kau kan. Jadi, I rasa kita kena fokus proses salju 2.0 lah kot. Ha? Kita promote lebih sikit. Soalan yang paling bagus. Yang paling I terror masak adalah air panas dengan teko elektrik. Dengan satu jari saja eh. Tak tahu orang lain boleh buat ke tak. Satu jari je saya boleh masak. Sama lah kita wak. Kita pun gitu juga. Makeup-makeup sebab nak buat IG story je. Takut you all terkejut tengok muka saya kalau tak makeup. Buat macam mana kan? Hari ni dapat rezeki. My sister masakkan nasi lemak untuk saya. Yes, sedap. Thank you, Abang Noor. Tak ah, manja. Gitu. You all ni suka tanya I soalan ni kan? Jawapan I, Ernie dan Aina. Dua-dua special. Dua-dua ada talent yang sangat besar. And I love them both. Tone suara kita boleh disedapkan. Orang putih kata enhance the tone eh. Boleh. Kita boleh yang kecil tu kita boleh tebalkan, kita boleh bulatkan, kita boleh besarkan, kita boleh lemakkan. Amin. Terima kasih. Harap-harap awak pun terus sihat dan dilindungi sentiasa. Dan semoga kita semua dijauhi daripada malapetaka ya.